kasih kepada pihak PDAM di mana kita akan berikan kerjasama kita. Tapi dalam masa yang sama, saya fikir Menteri Dalam Negeri kena melihat juga, kerana kita tahu bahawa sepatutnya PDRM ini memberikan banyak fokus kepada keselamatan dan juga kepada isu-isu yang berkaitan dengan rakyat. Selalunya kalau timbul soal-soal yang melibatkan ekonomi, dia akan melibatkan juga jenayah. Dan kita tahu bahawa banyak isu-isu masyarakat yang berhubung dengan jenayah itu sepatutnya harus diberikan tumpuan. Dan saya fikir PDRM harus banyak memberikan fokus itu, walaupun saya tahu itu tanggungjawab dia. Tetapi saya fikir himpunan-himpunan aman ini harus diberikan ruang supaya rakyat boleh bersuara dan pandangan-pandangan boleh dikemukakan. Dan yang kedua adalah saya lihat bahawa isu makanan ini, food security kita adalah isu besar dalam negara. Macam disebut oleh Menteri Datuk Seri Anwar Musa, Tan Sri Anwar Musa tentang dia mengajak berbincang dan sebagainya. Tapi bagi saya, kerajaan ini sudah banyak berbincang. Macam-macam jawatankuasa. Jawatankuasa, kalau kita lihat Majlis Pemulihan Negara, tubuh lagi satu jawatankuasa. Tapi ekonomi kita tidak pulih-pulih dan jawatankuasa ini tidak dapat berfungsi dengan baik kerana KPI-nya adalah tentang bagaimana kita boleh menyelesaikan masalah itu. Sebab itu bagi saya, kerajaan ini harus bertindak. Contohnya macam harga ayam. Kerajaan harus bertindak. Yang pertama, selesaikan masalah pekerja. Pengusaha-pengusaha ayam ini sebenarnya, sama ada IKS ataupun industri yang besar, kita lihat bahawa masalah pekerja adalah masalah utama. Selepas daripada pandemik, kita tahu bahawa kesukaran untuk mendapatkan pekerja asing, dan ini harus diberikan tumpuan. Sebab itu kerajaan mesti bertindak cepat. Mesti memperkemaskan birokrasi kita untuk mendapatkan pekerja, ataupun kita memberikan insentif kepada pekerja tempatan supaya penternak di mana keadaan sekalipun mempunyai bilangan pekerja yang cukup untuk menghasilkan produktiviti yang maksimum untuk pengeluaran ayam dalam negara. Yang kedua, saya lihat adalah bagaimana kita memantau subsidi. Kerana kalau kita lihat subsidi ayam hampir 700 juta, subsidi minyak paket hampir 4.4 bilion ringgit. Jadi macam mana kita nak memantau subsidi ini? Jadi kalau kita kekal dengan ketirisan kita, minyak kita pergi sehingga keluar daripada sempadan, dan kalau kita lihat, kita mungkin bagi subsidi kepada peternak ayam, tetapi bagaimana subsidi itu digunakan untuk menghasilkan produktiviti itu pun juga harus dipantau. Dan yang ketiga, saya lihat bahawa kerajaan juga mesti memudahkan sistem perbankan kita untuk pengusaha ini mendapatkan pinjaman-pinjaman. Dan kalau kita tengok hari ini, selepas daripada pandemik, kita memerlukan banyak modal. Terutamanya untuk menghasilkan lebih banyak produktiviti makanan kita. Dan kita peniaga memerlukan lebih banyak kemampuan pinjaman. Dan bank sebenarnya mesti disokong oleh Kementerian Kewangan juga. Sebab itu kerajaan mesti bertindak dalam isu-isu ini. Dan saya lihat macam ayam sebagai contoh. Yang keempat, saya fikir makanan untuk ayam, kita tahu bahawa kerajaan banyak mengimport makanan untuk keperluan makanan bagi ternakan ayam. Tetapi bagi saya, Malaysia mempunyai banyak ruang lagi untuk meningkatkan produktiviti makanan untuk ternakan ini. Cuma pengalaman saya bila berjumpa dengan peternak ini ataupun pengusaha ataupun mereka yang mahu menghasilkan pertanian untuk ternakan ayam ini, saya lihat bahawa birokrasi kita memang tidak berubah. Sama ada sebelum pandemik, semasa pandemik dan juga selepas daripada pandemik COVID-19 ini, kita lihat birokrasi kita mengambil masa yang panjang. Kelulusan merancang kita untuk memulakan sesuatu perniagaan itu kadang-kadang mengambil masa 1 tahun. Sedangkan di setengah-setengah negara maju, kelulusan merancangnya hanya 9 hari saja. Jadi ini menyebabkan pembangunan kita lambat. Kita tanam jagung hanya perlu masa 2 bulan saja sudah ada hasil. Tapi kelulusan merancang kalau mengambil masa sehingga 1 tahun, jadi maknanya kita nak tanam jagung 1 tahun 2 bulan baru kita dapat hasil. Ini menunjukkan bahawa kita sebenarnya takkan produktif dan negara akan kekal mundur dengan cara itu. Dan yang terakhir, saya lihat bahawa fokus kerajaan yang ada pada hari ini sudah hilang kerana sebenarnya kerajaan kurang bertindak dalam isu-isu melibatkan keperluan kehidupan rakyat dan masyarakat. Dan sebenarnya kalau kita tahu bahawa walaupun Indonesia itu mempunyai penduduk 217 juta orang tapi mereka mempunyai 15% lebihan daripada ternakan ayam itu sendiri. Itu sebab kalau kita lihat, bila kerajaan di Malaysia menghentikan ekspor ayam, Singapura terkesan dengan itu, maka Singapura beralih arah kepada Indonesia untuk mendapatkan bekalan ayam. Jadi
alasan bahawa kita menghadapi masalah global itu sebenarnya tak boleh diterima. Kerana masalah makanan secara global itu sudah diperingatkan semenjak beberapa tahun yang lalu. Jadi kita sepatutnya lebih bersedia, lebih banyak bertindak dan kita lebih banyak inisiatif yang harus kita buat untuk pastikan bekalan makanan kita cukup dan bahan keperluan lebih harganya lebih stabil dari masa ke semasa. Sebab itu kita di Amanah dan juga Pakatan Harapan kita akan terus menyuarakan pandangan-pandangan kita ini sama ada melalui himpunan-himpunan kita dan kita akan manfaatkan sidang-sidang Dewan Undangan Negeri dan yang paling penting bagi saya adalah di Parlimen harus membincangkan khusus bagaimana kita boleh menyelesaikan masalah rantaian bekalan makanan bagi negara ini. Itu saja pandangan saya.